Tarang! So today I'll be unboxing my new monitor. Even though I bought it second hand, so let's check it out. Gelap lah. Tak lampu lah. So this video will be the evidence if there are tech pixels in my monitor or anything else for me to get the warranty. Let's go. So as can you see right now, this is the box. So saya nak open sambil pegang siap boleh. Tak boleh letak je lah kat ni. Actually I bought this for 950. The real price would be 1,100 something at Shopee I checked. This monitor has been used from January 2021. Sorry kalau tak nampak apa-apa tengah dah tengah puasa. Benda yang letih kan. So ada tak semua. Sekali macam biasa dia bagi DP cable sebab DP cable dia paling perform antara semua, paling terbaru lah. Yang ni dia bagi ASUS VIP member tu notice. Tak tahu benda lah. Oh ni lah manual lah bagi. Yang ni lah dia bagi cara pemasangan. Tak payah aku dia sendiri. And then yang ni buat apa interesting ni. Aku tahu benda dua ni. Yang ni mungkin untuk monitornya ni plug. Tapi yang ni first time tu aku nampak. Ke yang ni dia bagi ke yang ni dia bagi extra something untuk apa ke. First time tu. Wow. Yang ni tu universal plug tu kan. Aku tak nak tengok saya first time je. Apa? So jom kita pasang monitor. Ada. Okay, sekarang dah siap pasang. Saya nak letak kat meja kita. Aduh, muat ke tak kalau tak muat nak letak PC kat bawah. Let's go. Tadang. Settle. Muat pun muat. Okay, so sekarang aku nak ajar korang macam nak setting multiple display. Boleh dah detect dua. Yang ni aku detect guna, yang ni aku connect guna DP port macam biasa kan. Yang ni monitor lama aku ni aku connect guna DVI-D sebab aku punya GPU punya HDMI dah rosak. So pakailah DVI-D. S10. Yes. Kat multiple display ni pakai S10. Okay, apa lagi ya? So lagi satu. Jom kita setting monitor. Lupa lah. Macam mana setting monitor ni? Aku bawa pasang dulu kat tepi ni dia ada ajar. Ya Allah. Nak dia fokus tak? Boleh tu. Itulah.
So basically macam ni. Mula kita tekan yang bulat tu. Stop dulu lah. Nampak ni kan. Lepas tu dengan bulat tu kita boleh tolak bawah, atas, kiri, kanan punya. So sekejap kasi aku check English, sound, volume, power indicator on power, kilock. Kilock boleh OSD setup. Ada more. Iyalah. Shortcut, no. Customize, no. Oh, saya tekan ya apa? Apa? Biasa di skip. Oh, kena buang dalam ni ke? Ush. Blocking. Overdrive ni. Oh, overdrive ni kena pakai UFO, tapi orang kata pakai 80. Ni benda ni awak. Display alignment yang boleh siap. DA tak payah. Yang ni aku kena off ni HDR ni. Sekejap bila kita turn off HDR tu, kan dapat banyak ni ALMB. Off dulu lah. Orang kata kalau kita on ALMB ni nanti color dia tak boleh maximize. Tapi tak apa, nanti aku survey dulu. Game visual, FPS mode, sRGB mode. Ni kalau buat sendiri tak boleh. Shadow boost. Shadow boost aku suka off kot. Sebab kat Valorant dia memang dah terang-terang lah. Tiba. Brightness. Dia seorang yang rabun. Kita pakai half je. Kontras half juga. Baby pixel ni apa dia? Nanti aku survey lah. Bullet filter. No. Color temperature warm. User mode normal lah, nanti aku setting sendiri lah. Saturation ni patut sakit mata ni. Tapi benda ni bagus kalau untuk game, boleh nampak. Eco mode. So that's all. Thank you for watching. Ching.